Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Rakyat negeri ini perlu menghayati erti kemerdekaan sepanjang masa dan bukan hanya setiap kali tibanya bulan kebangsaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Pantai Manis, Datuk Seri Panglima Haji Abdul Rahim Ismail yakin dengan menghayati erti kemerdekaan dan menghargai perjuangan terdahulu, semangat cintakan negara akan dapat dipupuk sekaligus menjamin kestabilan negara dalam aspek politik, sosial dan ekonomi. Datuk Abdul Rahim berucap merasmikan sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Daerah Papar 2016 di Dewan Masyarakat Papar. Dalam majlis ini, beliau turut menyampaikan anugerah jasa mudi kenang kepada Hasni Ibrahim. Ibrahim, Yusuf Haji Awang Ali dan Haji Jafar Haji Awang Ali. Mereka merupakan bekas anggota keselamatan yang banyak terlibat dengan operasi bagi memastikan keselamatan negara terjamin. Antaranya Ops Sanduk di Kampung Lubuk Western, pemberontakan HM Azhari terhadap Brunei Darussalam di Lubuk Western Sabah, konfrontasi Indonesia terhadap Malaysia dan operasi membanteras pendatang asing tanpa izin. Orang ramai di Pelawa mengunjungi pameran menelusuri sejarah kejayaan yang diadakan sempena dengan sambutan bulan kebangsaan peringkat negeri 2016. Pameran sejarah bertemakan Malaysia sehati sejiwa itu diadakan di aras bawah pusat beli-belah Suria Sabah di Kota Kinabalu bermula semalam hingga 31 Ogos ini. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri, Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nur berkata, pameran ini bukan sahaja memberi informasi kepada masyarakat mengenai kejayaan negeri dalam pelbagai bidang, malah memberi kesedaran agar masyarakat menghargai rekod-rekod bersejarah yang diwarisi di masa lalu. Dan tujuannya ialah untuk memberi peluang kepada rakyat khususnya generasi muda supaya mereka mengetahui sedikit sebanyak tentang sejarah negara kita dan juga pencapaian yang telah dibuat oleh negara kita selama ini. Beberapa pelajar yang ditemui berharap lebih banyak pameran seumpama ini diadakan bagi memberi kesedaran dan pengetahuan mengenai pencapaian dan sejarah negeri. Saya dapat belajar tentang banyak sejarah, kebersihan dan ada juga belajar sedikit pasal kimia, sains dan banyak lagi lah. Saya dapat banyak maklumat tentang sejarah di Sabah, contohnya keadaan KKIP yang dulunya dulu dengan sekarang yang sangat berbeza. sangat baik untuk pelajar supaya pelajar tu dapat tambah ilmu pengetahuan mereka tentang sejarah di Malaysia. bagi saya Pameran-pameran di sini terdapat banyak info-info yang menarik dan info-info tambahan yang baik untuk saya untuk mempelajari ilmu pengetahuan yang baru. Program seperti ini bagus dianjurkan dan patut dianjurkan setiap tahun untuk murid-murid yang akan datang. Pameran sejarah ini melibatkan 11 kementerian negeri serta jabatan dan agensi kerajaan persekutuan termasuk Arkib Negeri Sabah. Pelbagai acara menarik disediakan untuk para pengunjung antaranya tayangan filem sejarah dan penjualan buku-buku sejarah. Sempena sambutan bulan kebangsaan rakyat negeri ini berkongsi harapan agar Sabah terus menikmati pembangunan, kestabilan politik, aman damai serta perpaduan antara kaum yang terus erat. Ini sejajar tema Hari Kebangsaan tahun ini iaitu Sehati Sejiwa. Ketika ditemui RTM di kota Kinabalu, mereka turut berharap tahap keselamatan negara terus diperkukuh. Selamat Hari Kebangsaan kepada semua rakyat Malaysia. Semoga negara tercinta kita Malaysia ini berada di dalam keadaan selamat, sejahtera, aman dan damai. Selamat Hari Kebangsaan kepada semua rakyat Malaysia. Semoga negara kita terus aman dan damai berbagai kaum di dalam satu negara. Selamat menyambut Hari Kebangsaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Semoga keharmonian negara kita akan terpelihara selamanya. Selamat Hari Kebangsaan. Saya berbangga jadi rakyat Malaysia sebab kita uh, mempunyai negara yang aman uh, dan harapan saya untuk uh, kemerdekaan kita dapat dikekalkan dalam uh, hidup yang harmoni dan bersatu padalah. Betuah dilahir di Sabah di Malaysia ni uh, yang uh, aman tiada apa-apa bencana tiada apa-apa perkara yang besar uh, di sini kita ada banyak kaum banyak uh, agama kita boleh kerja sama-sama tenanglah aman tiada banyak bergaduh begitu kemuncak sambutan hari kebangsaan akan diadakan di Dataran Merdeka Kuala Lumpur pada 31 Ogos ini dan penutup pada 16 September di Sarawak sebelum ini pelancaran sambutan tersebut diadakan di Tawau Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Malaysia SPA membuka peluang kepada pekerja kontrak kerajaan yang telah berkhidmat sekurang-kurangnya 15 tahun untuk diserap ke dalam perkhidmatan tetap bermula Julai tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Joseph Entulu anak belon kata perkara itu akan memberi manfaat kepada kira-kira 15,000 kaki tangan kontrak kerajaan di seluruh negara. Datuk Jossa berkata penyerapan kejawatan tetap itu terbuka untuk kaki tangan grade rendah hingga ke grade profesional bagi semua jawatan dalam kerajaan yang akan dilaksanakan secara berperingkat-peringkat. Proses tu masih uh, kita pegang. And then uh, government also has to look at this pension thing and so on, uh, kemampuan kita. We have to be uh, the overall thing. Dato' Joseph menyatakan demikian dalam sidang media selepas melasmikan Karnival Kejayaan SPA Malaysia di Kota Kinabalu. Beliau juga memberitahu SPA merekodkan 1.385 juta permohonan bagi mengisi pelbagai jawatan dalam sektor awam sepanjang 7 bulan pertama tahun ini. Jumlah itu meningkat secara mendadak berbanding permohonan hampir 1.4 juta bagi tahun 2013 hingga 2015. Sementara itu, SPM menerima permohonan 107,409 dari rakyat Sabah bagi mengisi pelbagai jawatan dalam sektor awam dan daripada jumlah tersebut 4,939 dipanggil temuduga dan 746 berjaya mengisi pelbagai jawatan dalam perkhidmatan awam di Sabah. Dalam majlis ini, SPM Malaysia turut menyerahkan surat tawaran pelantikan, pengesahan dan perkhidmatan dan pemberian tarah berpencen kepada 30 penjawat awam meliputi pelbagai jawatan agensi awam berkaitan. Pewujudan panel penasihat klinik PPK dalam Kementerian Kesihatan merupakan langkah proaktif memperkasa penglibatan masyarakat dalam sistem penjagaan kesihatan negara. Timbalan Menteri Kesihatan, Datuk Sri Dr. Hilmi Yahya berkata, melalui PPK juga saluran komunikasi dua halai yang lebih berkesan antara anggota masyarakat dengan agensi kesihatan dapat diwujudkan. Ia secara tidak langsung dapat mengubah persekitaran luaran serta dalaman klinik menjadi lebih ceria dan memberikan perkhidmatan kesihatan yang lebih efisien. Datuk Sri Dr. Hilmi berucap dalam majlis konvensyen panel penasihat klinik kesihatan peringkat negeri Sabah kali ke-7 di Beaufort. Tambah beliau, peruntukan sebanyak rm ringgit setahun juga disalurkan kepada PPK untuk menjana aktiviti-aktiviti yang dapat memberi manfaat kepada masyarakat serta melahirkan warga yang sihat dan cerdas. Sebanyak 2,000 ahli dari 20 buah panel penasihat seluruh Sabah menyertai konvensyen ini. Para guru digesa mempersiapkan diri dalam membentuk akidah dan sasya diri pelajar khususnya dalam era kecanggihan teknologi masa kini. Timbalan Pengarah Pengurusan Dakwah dan Siar Islam, Bahagian Pendidikan Islam Kementerian Pendidikan, Hajah Kamariah Isa berkata, Berbanding dahulu, pelajar kini lebih terdedah dengan pelbagai budaya dan fahaman negatif yang tersebar dengan mudah di alam cyber. Beliau berucap merasmikan penutupan seminar mendepani cabaran akidah umat Zon Sabah tahun 2016 di Wisma Pendidikan Kota Kinabalu yang dihadiri 130 peserta terdiri dari pengetua, guru besar dan penolong kanan. Menurut beliau, jika tidak dikawal keadaan itu dengan mudah meruntuhkan kepribadian pelajar. Justru para guru diminta memperbanyak program dan aktiviti memantapkan akidah pelajar di peringkat sekolah masing-masing. Beliau berharap program itu dapat memberi panduan kepada golongan guru seterusnya digunapakai dalam melaksanakan pelbagai program bermanfaat di sekolah. Perkhidmatan klinik pergigian bergerak yang beroperasi sejak awal Mei lepas mendapat sambutan menggalakkan daripada masyarakat di negeri ini. Pegawai kanan pergigian Kota Kinabalu, Dr. Latifah Otman berkata, perkhidmatan klinik bergerak itu menyediakan kemudahan yang lengkap untuk rawatan pergigian kepada masyarakat. Dr. Latifa berkata, perkhidmatan ini memberi kemudahan kepada masyarakat sama ada di bandar maupun luar bandar untuk mendapatkan rawatan pergigian yang mudah dan cekap satu klinik yang uh, lengkap ya untuk kemudahan asas dapat sampai ke lokasi-lokasi uh, yang sebegitu jauh ya maknanya boleh accessibility accessibility itu memang bagus dan tak perlulah rakyat untuk datang ke klinik-klinik menggunakan kenderaan sendiri ya jadi itulah kata kemudahan yang cukup bagus untuk rakyat negeri Sabah ni lah Dr. Latifah menyatakan demikian kepada pemberita RTM selepas menjadi tetamu dalam program Senyum Ceria bersama RTM sempena sambutan Bulan Kebangsaan 2016 di bangunan KKMM Kota Kinabalu. Setakat ini, terdapat dua bas disediakan bagi memberikan perkhidmatan tersebut di daerah Kota Kinabalu dan Tawau. Mengenai program ini, Dr Latifah berkata, ia diharap dapat meningkatkan lagi pengetahuan dalam penjagaan gigi dan rawatan yang perlu dilakukan ke atas gigi bagi mengelakkan penyakit mulut. Turut diadakan ceramah kesihatan, pemeriksaan dan rawatan pergigian, pameran kesihatan dan saringan kesihatan. Seramai 120 pendaki elit dalam dan luar negara dijangka memeriahkan kejohanan Mount Kinabalu International Climb Baton ke 29 yang bakal berlangsung pada 16 Oktober depan. Menurut kenyataan yang dikeluarkan Sri Pelancongan Sabah. Pertandingan kali ini dihadkan kepada pendaki berkelayakan yang disyorkan oleh Persekutuan Pendakian Negara Masing-Masing ataupun mereka yang berjaya menamatkan perlumbaan mengikut tempoh yang ditetapkan dalam kejohanan Mount Kinabalu Klambeton sebelum ini. Tahun ini, peserta akan menggunakan laluan baharu yang lebih mencabar selain mempunyai pemandangan yang menarik di sepanjang laluan. Kejohanan itu dihentikan seketika pada tahun lepas berikutan penambahbaikan laluan pendakian Gunung Kinabalu. Mereka yang berminat boleh mendaftar sebelum tarikh tutup pada 30 September ini. Keterangan lanjut boleh didapati melalui laman sesawang www.climbathon.my. Baik, seterusnya kita ikuti beberapa acara yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 8.30 pagi ini berlangsungnya mesyuarat tahunan dan saintifik Persatuan Neurosurgery Malaysia NAM 2016 di Kota Kinabalu. Seterusnya pukul 2.30 petang berlangsungnya kayuhan merdeka sempena sambutan bulan kebangsaan 2016 bertempat di UiTM Cawangan Sabah Kota Kinabalu. Pada masa sama Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup akan menghadiri majlis penyampaian bantuan beras kepada penduduk kampung di Nabawan. Baik, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah untuk N7 hari ini. Kembali kepada Dilaila di Angkasapuri. Silakan.